Intro. Keys. 3, 4. Verse 1. 2, 3, 4. Verse 2. 2, 3, 4. Chorus. 2, 3, 4. Verse 2. All in. 2, 3, 4. Chorus. 2, 3, 4. Bridge. 2, 3, 4. Chorus. 2, 3, 4. Tag. 2, 3, 4. Ending. Bring it down. 2, 3, 4. End. 2, 3, 4.